TV KPM. Ice cream. Saya nak ice cream. Kenapa ni? Kenapa ni, Dik? Cikgu, saya nak ice cream. Ice cream? Rehat dah nak habis ni. Macam ni. Ikut cikgu masuk kelas, okay. Kita belajar nyanyi. Lepas nyanyi, cikgu bagi ais krim. Nak tak? Nak. Jom. Hai, assalamualaikum murid-murid yang sedang menonton Didik TV KPM. Untuk slot pada hari ini ialah slot prasekolah bersama dengan Saidin untuk mata pelajaran pendidikan khas muzik. Dan topik kita pada hari ini sangat-sangat menarik dan menyeronokkan, iaitu kreativiti dan estetika. Dan Cikgu Rosyani bersama dengan saya. Apa khabar, Cikgu? Alhamdulillah, sihat. Apa khabar, Din? Sihat juga, Cikgu. Alhamdulillah. Cikgu, kita kenalkan juga juru bahasa isyarat kita pada hari ini, iaitu Cikgu Bukhari, mengajar di Sekolah Pendidikan Khas di Shah Alam Selangor, tapi orang Perak, dan bersama dengan saya Cikgu Rosyani tadi. Cikgu Rosyani dah janji dah dekat ada murid-murid yang cengih nangis tadi tu. Yang cikgu jumpa kat kantin tadi tu. Ya, cikgu sedihnya sebab tak dapat aiskrim, katanya nak nyanyi-nyanyi ya, cikgu. Boleh. Untuk kali ni, untuk subjek cikgu ni, muzik. Cikgu nak ajar murid-murid di rumah dengan Din, dengan murid seorang lagi yang nangis tadi tu. Kan? Kita nyanyi dulu, lepas tu baru dapat aiskrim. Wah, seronoknya sebab saya pun suka sangat aiskrim. Siapa tak suka aiskrim ke, cikgu? Betul? Okey. Baik. Nak nyanyi? Macam mana? Nak nyanyi, Din? Nak. Okey. Sebelum ni, ingat tak lagi lagu dia, kalau rasa gembira. Tadi sedih kan? Tadi sedih, cikgu. Nangis. Sekarang gembira. Kalau gembira, kita nak nyanyi. Jom nyanyi sama-sama dengan cikgu, dengan Abang Din. Okey, baik. Kita jangan buang masa lah. Okey. Kita nyanyi. Cikgu nyanyi. Din ikut boleh? Boleh. Test. Okey. Okey, kalau rasa gembira. Okey, ready? Okey, 1, 2, 3. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Hentak. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, petik jari. Okey. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Pusing. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Pusing. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Pusing. Kalau rasa gembira, sebut hure. Hure. Kalau rasa gembira, sebut hure. Hure. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, sebut hure. Hure. Macam mana? Seronok? Murid-murid dah tahu kan macam mana nyanyi lagu ni. Sangat-sangat seronok dan menggembirakan, cikgu. Okey. Saya rasa lah saya nak try lah Abang Din punya suara. Boleh tak murid-murid cikgu kat rumah? Jom, kita nyanyi sama-sama. Bangun. Bangun semua. Kita nyanyi sama-sama. Bawa satu keluarga dekat rumah tu. Okey, nyanyi saja. Kalau tak boleh tu nyanyi. Okey, yang mana ada kat rumah eh? Ready? Bersedia, cikgu. Okey. Tarik nafas. Okey, ready?
One, two, three. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, petik jari. Jangan sedih. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Okey. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Kalau rasa gembira, sebut hora. Hore! Kalau rasa gembira, sebut hora. Hore! Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, sebut hore. Hore! Yeay! Seronoklah cikgu. Seronok, bersemangat. Kalau nak menyanyi, kena macam tu. Dia tak boleh sedih-sedih. Dia tak boleh tak bersemangat. Okey, cikgu. Okey. Okey. Ini baru satu lagu, cikgu. Pendek tak? Saya rasa boleh lagi 10 lagu dah, cikgu. Nanti kita buat lagi pergerakan lepas ni. Baik. Dan okay. Kalau murid-murid nak nyanyi lagi bersama dengan Din dan juga Cikgu Rosiani, selepas ini kita sambung, berehat dulu dan terus saksikan Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Ya, bersama dengan saya Din untuk slot pada hari ini, slot prasekolah, mata pelajaran pendidikan khas muzik, dan bersama dengan saya Cikgu Rosiani. Tadi Cikgu Rosiani dah pujuk dah ada seorang murid tu menangis nak aiskrim dan nak menyanyi, nak menari. Tapi saya sendiri pula rasa macam tak puas lah cikgu. Nak ada lagi pergerakan nyanyian. Jom kita. Okey, untuk kali ini, tadi kita nyanyi. Okey. Sekarang kita nak buat pergerakan. Okey. Tapi sebelum tu, untuk makluman Abang Din, murid-murid saya kat rumah ni, kita kena ajar pergerakan satu-satu. Okey, boleh. Tadi mungkin pada yang murid yang biasa, dia tengok kita, dia dah boleh buat. Okey. Tepuk tangan apa semua kan. Tapi murid-murid pendidikan khas ni, kita kena bantu dia. Baik. Okey, baik. Tak payah buang masa lah. Jom. Okey. Cikgu nak ajar. Lagu yang sama tadi, lagu Kalau Rasa Gembira. Okey, Kalau Rasa Gembira yang pertama. Dia sebut Kalau Rasa Gembira, tepuk tangan. Kita tepuk tangan. Macam mana nak tepuk tangan? Dua tangan kena angkat. Lepas tu kita rapatkan sampai bunyi. Tepuk, tepuk. Tak kisah, janji tepuk dulu. Tepuk. Okey. Ini tepuk tangan. Okey, nanti cikgu ajar tepuk tangan ikut muzik. Ini kita tepuk tangan. Pergerakkan dulu. Okey, tepuk tangan. Okey. Yang kedua adalah hentak kaki. Ya. Macam mana nak hentak kaki ni? Cuba Abang Din. Angkat kaki. Tekan ke bawah. Hentak kaki. Hentak. Angkat, hentak. Jangan sepak macam ni. Hentak. Dua-dua belah cikgu. Sampai je bunyi. Boleh tak? Murid-murid cikgu kat rumah. Angkat, letak. Angkat, letak. Hentak kaki. Okey, baik. Okey. Boleh? Okey, seterusnya. Petik jari. Petik jari macam mana ni? Ni. Cuba pegang macam ni. Ibu jari dengan jari ni. Rapatkan, cuba buat macam ni. Cuba awak. Petik. Tolak, tolak. Tolak dia punya jari. Bunyi ke tak bunyi, buat je. Petik jari. Petik jari. Boleh tak? Kalau tak boleh, cuba. Cuba. Cuba gerakkan jari awak. Pelan-pelan yang tak boleh tu. Okey? Okay, kalau tak boleh juga, nanti praktis lagi. Kalau tak bunyi, tak bunyi tak apa. Kita bunyi dengan mulut. Tak bunyi. Tak bunyi. Okey. Okey, baik. Seterusnya adalah pergerakan tepuk tangan dah, hentak kaki dah, petik jari dah. Apa satu lagi? Pusing. Macam mana nak pusing? Awak pusinglah sebelah kanan dulu. Sebelah sini. Kanan kalau tak boleh, sebelah kiri pun boleh. Okay. Janji pusing. Macam mana nak pusing? Bergerak perlahan-lahan. Pusing.
Jangan gopoh, nanti jatuh. Pusing balik. Tak kisah pusing tak kisah. Macam mana pergerakan dulu. Sebab saya tahu anak murid saya diikut dia punya kemampuan. Ada yang boleh laju, ada yang tak boleh. Okay. Terbatas pergerakan dia. Cuba. Yang kalau yang tak boleh, yang apa tak boleh bangun tu tak apa. Awak buat pergerakan lain. Tapi awak tahu kan ni pusing. Pusing. Okey. Boleh. Boleh cikgu. Pusing ni, macam penguin. Boleh. Tak kisah. Janji pusing. Pusing buatkan satu bulatan. Okey. Dan yang terakhir, dia bukan pergerakan tapi kita kena sebut. Okay. Hore! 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 Bunyi, bunyi angkat tangan. Okey. Hore! Saya dah tunjuk pergerakan. Sekarang kita nak buat dengan muzik lah. Wah, boleh? Seronok cikgu. Boleh, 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 boleh. Dah ready murid-murid cikgu di rumah? Kita buat dengan muzik lah. Nama pun belajar muzik kan? Okey. Muzik, please. Mana? Goyang badan dulu. Ke kanan, ke kiri. Rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira hentak kaki. Kalau rasa gembira hentak kaki. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira hentak kaki. Kalau rasa gembira petik jari. Bunyi. Gembira petik jari. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira petik jari. Kalau rasa gembira pusing-pusing. Pusing. Rasa gembira pusing-pusing. Pusing. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira pusing-pusing. Beginilah caranya, kalau rasa gembira sebut hore, hore! Goyang, goyang, goyang! Okey. Seronok tak? Seronok cikgu bila seronok ada muzik. Seronok tak murid-murid cikgu kat rumah? Lepas ni minta ibu ayah cari muzik lagu kalau rasa gembira, ulang kaji di rumah. Okey. Boleh ingat tak tadi pergerakannya? Kalau tak ingat saya nak suruh abang Din nyanyi tanpa muzik. Macam mana? Boleh. Untuk murid-murid semua boleh je. Kita try lagi sekali. Sebab dia tadi sekali saja kan dengan muzik. Sekarang kita nyanyi tanpa muzik dan buat pergerakan. Okey cikgu. Okey. Okey. Macam biasa, tarik nafas. Dalam-dalam. Okay. Nak menyanyi dengan nak bergerak. Penat ni tau. Okay. Yalah cikgu. Okey. Okay. Ready? Okey. Okay. Sedia. Sedia? Sedia murid-murid cikgu di rumah? Sedia. Okey, good. Okey, ready? 1, 2, 3. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, petik-petik. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Pusing. Kalau rasa gembira, sebut hore. Hore. Kalau rasa gembira, sebut hore. Hore. Kalau rasa
gembira. Beginilah caranya. Kalau rasa gembira sebut hore, hore. Seronok tak murid-murid? Seronok. Okey, lepas ni buat dengan ibu ayah. Panggil ibu ayah, adik-adik duduk depan. Suruh ibu ayah pasang lagu ni. Kita buat sama-sama. Boleh? Bagus. Mesti boleh. Terbaik. Terbaiklah, Berlin. Cikgu. Saya dengar ada murid-murid yang nak rehat dan minum air sekejap lah. Semput cikgu. Sebab aktif sangat murid-murid cikgu ni. Yalah, bagus murid. Apa kata kita berhenti rehat dulu, sambung selepas ini di Didik TV KPM. Minum. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Ha, murid-murid semua dah berehat sekejap, dah minum air sebab kita nak sambung untuk slot prasekolah pada hari ini, mata pelajaran pendidikan khas muzik bersama dengan Sedin dan juga Cikgu Rosyani. Kami dah bersemangat, bertenaga sebab nak nyanyi sambil buat pergerakan sebab kami gembira hari ini. Betul tu, Din. Sebab kali ini fokus cikgu, apa cikgu nak ajar untuk murid-murid cikgu di rumah adalah pergerakan. Sudah tentulah kena banyak gerak. Sebelum ni kita menyanyi, dua tiga kali menyanyi kan. Cikgu pasti murid-murid cikgu di rumah dah pandai nyanyi. Tapi sekarang macam mana nak nyanyi dengan bergerak sekali? Ikut muzik pula tu, Din. Susah tahu sebenarnya untuk murid pendidikan khas. Ya, cikgu. Tak apa, cikgu. Kita bantu dan kita tunjukkan. Sebab tu kita kena perlu buat, cikgu perlu ulang-ulang. Sebab murid cikgu, bila dia nak gabungkan nyanyi, dia nyanyi, dia bergerak sambil dengan muzik. Okay. Tak semua yang boleh buat. Faham? Ada yang boleh nyanyi, tapi tak bergerak pula. Ada yang ikut muzik, dia lupa pula nyanyi. Macam tu. Jadi kalau dia boleh buat semua, kira dia yang terbaiklah. Dia bergerak, dia menyanyi dan dia ikut muzik. Okey, untuk kali ni kita try. Baik. Kita ulang lagi sekali. Kita pakai muzik. Kita pakai muzik juga. Kita main muzik sebab apa? Tadi lebih kepada pergerakan sangat, yang ni kita nak lebih kepada muzik. Biar murid cikgu di rumah dan abang ni kita bergerak sambil dengar muzik. Kena ikut muzik, tak bolehlah syok sendiri. Jadi murid-murid dekat rumah tu kena pasang telinga betul-betul ikut muzik tu, okey? Baru best. Okey, ready? Bersedia, dah bersedia? Okey. Boleh tak kali ni cikgu apa yang kita nak buat? Nyanyi. Gerak sambil dengan muzik, menggunakan muzik. Okey, cikgu tak nak nyanyi boleh? Boleh, kita dengar Bandin. Dengan murid-murid cikgu dekat rumah nyanyi. Okey. Cikgu tak nak bantu. Cikgu diam je dulu. Nanti kita tengok macam mana. Okey. Boleh? Sedia? Sedia, cikgu. Okey. Ready? Music please. Muzik dah ada. Intro. Okay, ready? Gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira beginilah caranya. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira hentak kaki. Kalau rasa gembira hentak kaki. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Okey. Kalau rasa gembira, sebut hore, hore. Gembira, sebut hore, hore. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, sebut hore, hore. Okey.
tahniah, tahniah. Cikgu nampak tu, cikgu nampak. Ada yang dah bergerak dekat rumah. Dah boleh ikut muzik. Alhamdulillah. Seronok tak? Seronok. Muzik tak pernah menjemukan. Betul. Kalau satu jam pun cikgu pasti dia, murid-murid cikgu akan bertenaga. Yang penatnya adalah cikgu. Itu pasti. Baik. Cikgu tak tahanlah tengok Abang Din je dengan murid-murid cikgu dekat rumah asyik bergerak menyanyi. Kenapa? Penat ke cikgu? Tak penat. Jom. Kita nak buat lagi sekali. Okey, sebelum cikgu tu. Tadi kita tengok Abang Din. Ya. Dia boleh bergerak menyanyi dengan baik. Macam itulah cikgu nak. Jadi, apa yang cikgu ajar pada hari ini, murid-murid cikgu dapat. Okey, so sekarang kita cikgu nak nyanyi sama-sama dengan Abang Din, dengan murid-murid cikgu di rumah. Sekali lagi kita menyanyi dan bergerak. Boleh? Okey, boleh. Boleh cikgu. Okey. Okey. Macam mana perasaan? Saya dah bersedia cikgu. Saya tak sabar ni nak. Kalau sama-sama rasa gembira mesti kena rasa gembira. Jangan bergerak masam muka. Walaupun kena marah dengan mak. Muzik kan dengan cikgu nyanyi kan mesti gembira. Okey? Okey, ready. Okey, kena senyum lebar, cikgu. Ya, kami bernyanyi kena senyum. Nanti orang tengok kan apa masalah ni. Okey, nama pula lagunya kalau rasa gembira, bukan kalau sedih. Okey. Baik. Okey, jom. Jom, cikgu. Sedia? Sedia. Macam biasa, music please. Okey, dengar music. Gerak. Gerak. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira beginilah caranya. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira hentak kaki. Kalau rasa gembira hentak kaki. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira pusing-pusing. Kalau rasa gembira pusing-pusing. Kalau rasa gembira beginilah caranya. Kalau rasa gembira pusing-pusing. Pusing. Rasa gembira sebehuri. Hore. Rasa gembira sebehuri. Hore. Kalau rasa gembira beginilah caranya. Kalau rasa gembira sebut. Semangat murid-murid dekat rumah. Betul? Abang Din macam mana? Seronok. Rasa macam tak nak berhenti, cikgu. Macam tu lepas ni kena ikut cikgu balik. Boleh, cikgu. Boleh. Saya tak sabar nak jumpa kawan-kawan. Okey. Jadi, apa yang kita dapat hari ini? Abang Din dapat apa dengan cikgu belajar hari ini? Banyak pergerakan yang saya belajar hari ini. Sangat menyeronokkan, menggembirakan, tak bosan. Dan belajar macam mana nak tepuk, macam mana nak hentak, macam mana nak pusing. Betul. Jadi, pergerakan, muzik dan ikut arahan juga penting dalam muzik. Terutama murid-murid cikgu. Murid-murid cikgu pendidikan khas. Macam cikgu cakap tadi, tak semua yang boleh buat serentak macam ni. Sekali cikgu ajar terus dapat. Kadang-kadang dia berulang kali. Mungkin hari ini tak dapat, besok dia akan dapat. Ataupun 2-3 kali pun belum tentu dapat. Ya, cikgu. Jadi, kenapa penting kita ulang-ulang-ulang? Supaya murid-murid cikgu di rumah yang cikgu sayang dapat ikut cikgu buat pergerakan bersama walaupun apa keadaan awak di rumah. Cikgu, dari tadi cikgu sebut ulang. Kita nak ulang pula tanpa muzik ke cikgu? Macam mana kalau nak, boleh je. Boleh tak kat rumah? Tak mau muzik. Kita nyanyi je. Okey. Dengan bergerak. Okey. Boleh eh? Yang terakhir kali ni. Okey, untuk hari ni lah. Okey. Kalau nak lebih lepas ni lah. Jumpa cikgu ke, ikut cikgu balik rumah ke. Cikgu bawa Abang Din balik rumah. Kita praktis. Okey. Okay, jom. Ready cikgu. Okey. Macam biasa sebelum mula,
Tarik nafas sebab nak menyanyi dengan bergerak. Okey, ready? Satu, dua, mula. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Pusing! Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Kalau rasa gembira, sebut hore. Hore. Kalau rasa gembira, sebut hore. Hore. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, sebut hore. Hore. Okey, nak ending kan tadi kan? Yeah. Mana boleh cergas lagi? Murid-murid di rumah sangat-sangat gembira. Cikgu mungkin boleh bagi rumusan ringkas sebelum kita tutup kelas kita pada hari ini. Baik, jadi cikgu pasti hari ini murid cikgu dah test power suara, betul? suara, ada yang memang power suara, tanya. Kedua, bergerak, tersangatlah hebat, bergerak. Yang ketiga, menyanyi, bergerak sambil dengan iringan muzik lagi power. Macam itulah banding kita kat sini. Bantu cikgu. Jangan malu-malu. Okey, sekali lagi terima kasih Cikgu Rosiani dan juga Cikgu Juru Bahasa Isyarat kita Cikgu Bukhari. Semoga berjumpa lagi murid-murid di episod akan datang. Assalamualaikum. Bye bye. Jom cikgu, kita nyanyi lagilah. Boleh. Ha, ada muzik. Muzik yes. Asam muzik gerak. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, pusing-pusing.